Bertindak atas maklumat awam, polis dari cawangan pasukan polis Marin Wilayah 1 Langkawi berjaya menahan sebuah bot di perairan Tanjung Dendang Langkawi. Siasatan mendapati tekun sampan tersebut merupakan seorang lelaki warga Thailand berumur 42 tahun. Bagaimanapun, dia gagal mengemukakan sebarang dokumen perjalanan yang sah. Menurut Komander Pasukan Polis Marin Wilayah 1, ACP Rosman Ismail, pemeriksaan dalam operasi op COVID-19 turut menemukan 12 karton rokok seludup pelbagai jenama. Turut dirampas 3 guni ikan bilis seberat 50 kg, 14 kotak ikan kering pelbagai jenis seberat 200 kg dan 19 kampit gula. Operasi pukul 10 pagi semalam itu turut menemui 4 paket dan 4 botol minyak masak serta plastik hitam disyaki daun ketum. Hasil rampasan dianggap bernilai hampir RM12,000. Sabit kesalahan, suspek boleh didakwa di bawah Akta Kastam 1967, Akta Racun 1952 yang memperuntukkan denda maksimum RM10,000 atau penjara tidak lebih 4 tahun atau kedua-duanya sekali.